Andai kata Syamsul enggan melepaskan isterinya, Puteri Sarah, peguannya menjelaskan aktris itu mempunyai beberapa pilihan lagi mengikut undang-undang syarak yang boleh digunakan bagi menuntut cerai daripada suami. Peguam Sarah iaitu Dato' Abedin Abdul Ghadir berkata dia akan menggunakan saluran undang-undang yang diperuntukkan jika Syamsul enggan menceraikan Sarah. Namun di sebalik kisah ini, kita semua hanya melihat dan tertumpu kepada Syamsul, Sarah dan keluarga mereka saja, membuatkan ramai orang terlepas pandang tentang Aberdeen, peguam yang mewakili Sarah ni. Rupanya selain mengendali kes Sarah, Aberdeen juga mengadili beberapa kes mahkamah yang pernah tular sebelum ini. Antaranya ialah kes rasuah projek solar, Datin Seri Rosmah Mansur. Aberdeen mengendalikan notis rayuan Rosmah terhadap sabitan dan hukuman ke atasnya. Selain itu, Aberdeen juga pernah mengendalikan kes penceraian pelakon Syarnas Ahmad dan bekas isteri yang juga kakak kepada Nilofa, iaitu Noor Nabila Mohd Noor pada 2019 lalu. Dalam kes terbaru sebelum ini pula, Aberdeen menjadi peguam bagi ahli perniagaan Datuk Faizal yang didakwa mencederakan dan mendera bekas isterinya Emilia Hanafi pada penghujung tahun lalu. Jika dilihat semula, kebanyakan kes yang dikendalikannya sememang kes yang menjadi buah mulut masyarakat. Adakah ini semua hanya kebetulan ataupun Aberdeen sendiri memilih kes-kes sebegini? Namun jika benar sekalipun, rasanya tidak menjadi kesalahan baginya kerana seorang peguam juga memerlukan kes-kes begini untuk menjual nama mereka. Dalam erti kata lain, ini semua marketing mereka sebagai seorang peguam. Walaupun pada mulanya ada beberapa pihak yang tertanya sama ada Puteri Sarah dan Rosmah mempunyai hubungan kerana mengundang khidmat pukul sama, namun rasanya ianya hanyalah satu kebetulan. Malah rasanya lebih sesuai dikatakan bahawa Abdi sendiri yang memilih untuk menjadi peguam dan mengendalikan kes-kes mereka. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan artikel berkenaan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, tapi jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.